Penyangak projek kapal tempur pesisir sepatutnya sudah ditahan. Timbalan Menteri Pertahanan Datuk Seri Ikmal Hisham Abdul Aziz berkata Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mempunyai bukti mencukupi untuk membuat pertuduhan terhadap beberapa individu yang terbabit dalam skandal kontrak perolehan kapal tempur pesisir pantai LCS. Menurut beliau, SPRM juga dilaporkan sudah menyelesaikan beberapa bahagian kes dan mencadangkan pertuduhan terhadap suspek. Saya difahamkan pihak Jabatan Peguam Negara untuk memutuskan proses seterusnya. Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Hussein sudah berkali-kali katakan kami tidak akan mempertahankan atau berkompromi dengan mana-mana pihak yang tidak bertanggungjawab dalam proses perolehan LCS ini, katanya pada sesi soal jawab lisan di Dewan Rakyat kemarin. Beliau menjawab soalan tambahan Ahli Parlimen Bersatu Libaran Datuk Zakaria Muhammad Idris yang memohon penjelasan mengenai tindakan terhadap salah laku pihak yang bertanggungjawab menyebabkan kelewatan menyiapkan perolehan kapal LCS. Bagaimanapun, Ikmal Hisham berkata Kementerian Pertahanan menyerahkan sepenuhnya kepada pihak berkuasa untuk mengambil tindakan jika ada salah laku yang menyebabkan kelewatan. Saya mengalu-alukan kemana-mana pihak sekiranya mempunyai bukti baharu atau maklumat tambahan supaya terus melaporkannya kepada pihak berkuasa, katanya. Sementara itu, Pengerusi Pakatan Harapan yang juga Ketua Pembangkang turut bertanya kepada Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang, Datuk Seri Wan Junaidi Tuanku Jaafar mengenai perkembangan siasatan SPRM terhadap kontrak perolehan 6 kapal tempur pesisir LCS yang akan dibina Boston Naval Shipyard. Dalam jawapan bertulisnya, Wan Junaidi berkata siasatan SPRM ke atas kapal LCS masih diteruskan. SPRM telah memanggil saksi-saksi daripada pelbagai pihak termasuk Kementerian Pertahanan, katanya. Mengapa jawapan Wan Junaidi tidak sama dengan apa yang dihebahkan oleh Ikmal Hisham? Pelik bin ajaib. Berita Harian pada 25 Januari lalu melaporkan SPRM telah menahan 2 ketua pegawai eksekutif sebuah syarikat yang terbabit dalam kontrak perolehan 6 buah kapal LCS. Jurucakap SPRM berkata kedua-dua mereka yang berusia 79 dan 49 tahun ditahan kerana disyaki melakukan penyelewengan dan menerima rasuah menerusi pembayaran yang dibuat kepada 3 syarikat di luar negara. Seorang daripada mereka juga disyaki menerima rasuah daripada subkontraktor yang dilantik bagi mengendalikan projek itu, katanya seperti dipetik. Menurut laporan, dengan penahanan itu, SPRM menemui petunjuk baru untuk terus melakukan siasatan terhadap kontrak perolehan 6 kapal Littoral Combat Ship LCS yang dilaksanakan oleh Boston Naval Shipyard. Siasatan tertumpu kepada kesalahan di bawah Seksyen 16 Akta SPRM 2009 dan Seksyen 409 Kanun Keseksaan. Penahanan kedua suspek tersebut disahkan Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki seperti yang dilaporkan oleh Berita Harian. Berdasarkan petunjuk baharu, SPRM menahan 2 orang, kata laporan berkenaan. Projek tersebut bernilai RM9.128 bilion dianugerahkan kepada BNS oleh kerajaan melalui Kementerian Pertahanan. Sejumlah RM6 bilion sudah dibayar bagi tujuan pembinaan ke-6 kapal berkenaan secara serentak. Perjanjian kontrak pada Januari 2014 menggariskan bahawa LCS1 sepatutnya diserahkan kepada kerajaan pada April 2019. Bagaimanapun, hingga kini tiada satu pun LCS yang disiapkan dan diserahkan kepada Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM. Kelengkapan untuk TLDM ini adalah demi menjaga keselamatan wilayah dan mempertahankan kedaulatan negara. Mengapa suka sangat untuk menyiasat penyangak projek LCS ini sedangkan amat jelas terdapat pelanggaran kontrak telah dilakukan dengan kegagalan menyerahkan 6 kapal tersebut? Bukankah perbuatan penyangak ini yang masih bebas boleh dikatakan menjejaskan keamanan negara dan ketenteraman awam? Begitu mudah bagi Kementerian Dalam Negeri untuk menahan 2 orang Ahli Dewan Undangan Negeri Pakatan Harapan daripada DAP iaitu G. Saminathan Gadek dan P. Gunasekaran Seremban Jaya pada 2019 lalu? Atas sangkaan mereka memberi sokongan kepada Kumpulan Pengganas Harimau Pembebasan Tamil Eelam LTTE. Subseksyen 4-5 Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA digunakan untuk menahan mereka selama 28 hari. Sedangkan akhirnya, tiada pun bukti yang diperolehi untuk mendakwa kedua mereka. Tetapi penyangak yang menyebabkan kerajaan kerugian dan sempadan negara tidak dapat dilengkapkan dengan pertahanan canggih kerana LCS gagal disiapkan pada tahun 2019 masih terus bebas tanpa tindakan. Adakah akhirnya siasatan ini turut menerima nasib yang sama seperti kes dakwaan rasuah berhubung pembelian dan penangguhan penghantaran 6 helikopter tempur ringan MD-530G bernilai lebih RM300 juta?
demikian ketidakadilan SOSMA. Ingat, rakyat sentiasa memerhati. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas, kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience.